okay. And then kita nak sekarang untuk kita tengah packing barang and then sekejap pergi jalan. Okay, barang-barang nak packing. So dia messy sikit rumah. Salah lah maklum, tengah packing barang. Tuan-tuan dan puan-puan, sila maklum kalau dapat duduk. Thank you.
Kita dah sampai and mau tunggu Grab. Sebelumnya kita grab satu donat Dunkin' Donuts. Tadi donat lupa merah pak. Tapi yang lain pak nak tak. Nak tak. Ambil 3 biji tu lah. Ambil coklat pak. Thank you.